Wanita yang didakwa memadukan suaminya selama lebih setahun menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk siasatan berhubung kesnya. Wanita berusia 30 tahun itu berkata dia sudah memberi keterangan di Pejabat Agama Tanah Merah semalam dan enggan mengulas lanjut bagi mengelak mengganggu siasatan. Kes pendedahan mengenai seorang wanita Nurul Atika yang didakwa mempunyai dua suami secara serentak di Tanah Merah, Kelantan telah menggemparkan negara pada Disember 2025. Isu ini mula mendapat perhatian meluas selepas seorang wanita dikenali sebagai Iken Derahim berusia 35 tahun iaitu adik ipar kepada Nurul Atika membongkar perbuatan licik kakak iparnya menerusi satu hantaran di Facebook. Dia turut memaklumkan bahawa kakak iparnya yang berasal dari Terengganu itu dilaporkan telah berkahwin ketika masih berstatus isteri kepada abangnya yang berusia 46 tahun. Pendedahan tersebut bukan sahaja memaparkan bukti visual berupa dua sijil nikah yang berbeza malah mengheret pihak berkuasa agama dan polis ke dalam satu siasatan yang kompleks melibatkan isu penceraian yang tidak didaftarkan, laporan palsu serta perkahwinan rentas sempadan. Menurut kronologi yang dikongsikan, wanita berusia 30 tahun itu berjaya menyembunyikan status status perkahwinan keduanya selama lebih setahun dengan modus operandi yang sangat teliti. Dia didakwa membahagikan masanya dengan cara menghabiskan waktu siang di rumah suami kedua. Seorang lelaki berasal dari Johor yang menyewa sebuah rumah di kawasan Batu Sebelas, Tanah Merah ketika suami pertama keluar bekerja. Manakala pada waktu malam, dia akan pulang ke rumah suami pertama untuk bersama anak-anak dan menjalankan tanggungjawab sebagai isteri seperti biasa. Jarak antara kedua-dua rumah tersebut yang hanya sejauh 19 kilometer memudahkan pergerakannya tanpa menimbulkan syak wasangka yang besar buat sekian lama. Rahsia ini akhirnya pecah apabila Ikin dan keluarga bersama dua pegawai polis dan penduduk kampung berjaya mengesan wanita tersebut dalam satu serbuan pada 6 Disember 2025 di rumah sewa suami keduanya. Menurut Ikin, semasa serbuan, mereka menemui seorang lelaki tidak dikenali di dalam rumah yang mendakwa kakak iparnya ialah isterinya menyebabkan dia terkejut lalu segera menghubungi abangnya. Ikin mendedahkan bahawa kakak iparnya mempunyai dua dokumen nikah satu sijil nikah sah bersama abangnya iaitu suami pertama bertarikh Mac 2016 dan satu lagi perakuan nikah bersama suami kedua di Songkla, Thailand bertarikh 5 November 2024 namun pembongkaran tersebut mencetuskan konflik yang lebih tegang seminggu selepas serbuan dilakukan wanita itu bertindak nekat membuat laporan polis terhadap Ikin dengan mendakwa bahawa adik iparnya itu telah melakukan gangguan terhadap kehidupannya tindakan ini dianggap oleh keluarga Ikin sebagai laporan palsu dan cubaan untuk mengintimidasi mereka. Di sebalik segala pendedahan tersebut, wanita itu juga dilaporkan masih berkeras dan enggan keluar dari rumah suami pertama menyebabkan suasana di kediaman tersebut menjadi sangat tegang dan tidak menentu. Mufti Pulau Pinang Profesor Datuk Dr Muhammad Suki Osman mengecam kes ini dan menyifatkannya sebagai pelanggaran serius undang-undang syariah dan sivil. Beliau menegaskan bahawa perkahwinan sedemikian walaupun Memenuhi syarat zahir ia masih dianggap tidak sah di bawah syariah kerana melibatkan penipuan penyembunyian fakta atau pelanggaran kontrak perkahwinan yang memberi kesan besar kepada institusi keluarga Islam Dr Muhammad Suki menegaskan perkahwinan dengan pengisytiharan palsu atau menyembunyikan status sebenar adalah berdosa dan penipuan yang menjejaskan kesucian perkahwinan Islam beliau menekankan kepentingan melaporkan perceraian secara rasmi untuk mengelak kekeliruan status dan pertikaian hak orang ramai digesa mematuhi prosedur sah bertaubat dan menyerahkan tindakan kepada pihak berkuasa agama bagi melindungi institusi keluarga dan keharmonian masyarakat Islam. Namun, hasil siasatan lanjut oleh Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kelantan mendedahkan fakta mengejutkan yang menambah kerumitan kes ini. Suami pertama mendakwa bahawa dia sebenarnya telah menceraikan wanita tersebut dengan talak satu secara lisan pada Jun 2022. Walau bagaimanapun disebabkan penceraian tersebut tidak pernah dilaporkan atau didaftarkan di pejabat agama, status wanita itu di dalam sistem rekod rasmi masih kekal sebagai isteri sah kepada suami pertama. Kegagalan prosedur ini menyebabkan wanita tersebut secara teknikalnya dianggap melakukan amalan poliandri iaitu bersuami dua di mata undang-undang ketika dia bernikah lagi di Thailand. Kini wanita tersebut berdepan dengan tekanan undang-undang dari dua sudut. Dari sudut siasatan syariah, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kelantan sedang menyiasat di bawah enactment Undang-undang Keluarga Islam 2002 Negeri Kelantan khususnya seksyen 38 iaitu akuan palsu untuk berkahwin dan station 40 iaitu akad nikah tanpa prosedur sah Mahkamah Syariah juga perlu mengesahkan status lafaz cerai tahun 2022 bagi menentukan kesahihan tempoh edah dan pernikahan kedua. Manakala dari sudut siasatan sivil, laporan polis mengenai gangguan yang dibuat oleh wanita tersebut diklasifikasikan sebagai tiada tindakan lanjut NFA kerana tiada unsur jenayah ditemui pada pihak IKIN. Sebaliknya wanita itu kini berisiko didakwa di bawah section 182 kanun kesesaan sekiranya terbukti sengaja membuat laporan palsu. Pada 15 Disember 2025, Muhammad Asri Mat Daud, pengurusi jawatan kuasa pembangunan Islam Kelantan mengesahkan bahawa wanita berusia 30 tahun dan bekas suaminya telah bercerai pada Jun 2022 selepas mereka hadir menjelaskan status perkahwinan di Jabatan Agama Islam Tanah Merah. Wanita itu kemudian berkahwin dengan lelaki lain di Songkla, Thailand pada November 2024 menjadikan dakwaan bigami tidak tepat kerana dia hanya mempunyai seorang suami. Muhammad Asri Sri menjelaskan bahawa siasatan lanjut berkaitan kes ini masih dijalankan oleh Jabatan Agama Islam dan pihak berkuasa telah menyelesaikan tindakan berkaitan pendaftaran perkahwinan tersebut. Di bawah Undang-Undang Keluarga Islam Malaysia, seorang wanita Islam yang berkahwin dengan lelaki lain ketika masih berkahwin secara sah boleh menghadapi hukuman jenayah poligami untuk lelaki Islam dibenarkan dengan kelulusan terlebih dahulu daripada Mahkamah Syariah. Kegagalan berbuat demikian boleh mengakibatkan denda sehingga beberapa ribu ringgit. Hukuman penjara sehingga enam bulan atau kedua-duanya bergantung pada negeri. Kes ini menjadi pengajaran besar buat masyarakat mengenai kepentingan mendaftarkan setiap lafaz cerai dan perkahwinan mengikut saluran yang betul bagi mengelakkan kekeliruan nasab serta implikasi jenayah syariah yang boleh meruntuhkan institusi kekeluargaan. Sekian.